Dua kena lakukan tiga. Test match itu nampak. Last test mentera cik sahaja naik ya. Cik tu nampak nak titik titik pun tak. Kita. Wah. Friendly match mentera kena sahaja paisa first peraj. Dua kena lakukan orang tumpah dek nak. Gol kita kah? Out. Golpe, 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 golpe. Ani ni. Satu asal keroh. Poni aja. Ini korang ni cerai kan? Tu pun apa? Ini dua nombor. Ini empat. Ini cari nombor. Ini. Ini.